Ha? Dah ke? Direkam dah. Are we on right now? Yes. Tiba. Put your body on the kitchen table and move the dishes to the side. Assalamualaikum, saya Zarul Husin aka Zarul Umbrella. Welcome back to my channel. Dan video kali ini saya ada bukan satu, bukan dua, tapi tiga tetamu yang akan bercerita mengenai pengalaman kami sebagai pramugara, pramugari, dan juga kita menjawab persoalan-persoalan yang kami terima. Yang mana sebelum ni kami ada buat satu post dekat IG masing-masing, dekat Visa, Intan dengan Ellie. Kita orang tanya apa yang korang nak tahu pasal cabin crew. So, sebelum kita mulakan kita punya video kali ini, pada yang belum subscribe, subscribe dulu dan like dulu. Dan kalau korang nak tahu, sekarang kita berada di satu tempat, satu kawasan yang satu tempat yang dinamakan Oasis at Pinnacle. Apa yang Oasis at Pinnacle ni bagi ialah ruang pejabat meeting room, classroom, event. Oh, classroom pun ada. Oh, boleh buat event, classroom, okay, meeting, okay. Yes, macam sekarang ni, kat depan belakang tu ada macam satu workspace lah. Cantik. So dia bagi sewa. Kalau boleh buat kelas kat sini. Oh, I see. Okay. Ada tempat santai kat situ kan? Yes. Macam ni kan, boleh relax. Dan boleh buat video juga macam ni. Alright, nak tahu lebih lanjut, follow dekat IG yang saya letak kat sini. IG, follow eh. Okay, kita mulakan dengan soalan yang pertama. Okay, apa soalan pertamanya? Okay, mari kita tengok soalan. Okay. Okay, sebenarnya soalan-soalan ni kita dapat masa dekat IG yang kita dah publish sebelum video ni kan? Kita bagi 2 hari. Kita bagi 2 hari, so adalah a few soalan yang kita orang dapat berkisar apa juga persoalan-persoalan yang korang nak tahu pasal dunia kepramugaraan dan dunia kepramugarian. So kita mulakan dengan soalan yang pertama. Okay, soalan pertama eh. Ni ada orang tanya, akak nak tanya steward kalau nak pergi flight, how their grooming gonna be? Light makeup? Zarul? Sekejap, tanya kau pergi kerja dulu macam mana? Tak ada lah, dia tak ada make up. Certain airline dia tak bagi steward make up kan. Cuma kita trim apa, misal janggut je lah. And then rambut make sure as per standard yang airline tu tetapkan. Kalau nak kena nipis 2 inci, tebal 2 inci, ikut je lah apa yang spesifikasi yang ditetapkan. Lepas tu baju gosok, seluar kilat pula, kasut kilat. Masuk baju seluar semua neat and tidy lah. Tapi pernah juga tengok ada satu steward ni ada breakout parut-parut tau muka dia. Tapi dia pakai concealer. Concealer boleh pakai. As long as tak nampak macam tebal sangat pakai makeup, tak boleh lah. Tapi nampak ada pakai concealer je, just buat sikit-sikitlah. Bukan dia conceal satu muka lah, tak tempat-tempat yang parut-parut tu boleh lah conceal. Tapi nak pakai makeup tu tak kot. Tak boleh. Tak digalakkan. Bayangkanlah kalau pakai makeup, nanti dia pakai makeup, nanti muka warna lain, leher warna lain. Lepas tu nanti dia lagi cantik daripada Mac. Lepas tu dia buat flight yang ada orang tua-tua, pak haji, mak haji kan. Nanti bila dia tengok, nampak tak, macam tak best kan. Jadi memang airline sebenarnya tak ikari kot orang bila lelaki pakai makeup. Nanti dapat kelabu ya all. Betul. Okay. Kapal cabin crew, kalau okay, seramai dah tahu dah dekat dalam kapal terbang ada tempat solat kan. So kalau cabin crew nak solat dekat kapal kecil, oh okay, macam ATR ke, 737 ke, A320 ke, macam mana dia nak solat kalau masa transit tak ada semua? Kalau saya dulu buatlah jamak kalau tak sempat, kalau tak ada. Kalau macam Gally kita 7-3 kan. Kita sembahyang atas seat pun boleh. Atas seat lah. Dalam video, korang boleh check video saya ada saya buat pasal solat dalam flight. So boleh ikut dia. Tak semestinya korang kena ada ruang solat apa semua, tak ada, tak perlu. Setengah flight pun dia ada bagi risalah, panduan solat. Atas macam mana nak solat ya.
Anda je boleh je buat. Nah, tak ada. Betul. Okay, next soalan. To Intan. Intan tak ada soalan. Bab, ramai tanya, ramai yang minat nak jadi cabin crew kan. Tapi kan, masalah pertama dah, dia minat nak jadi cabin crew tapi dia tak tahu nak start macam mana. Dia hanya tengok gambar cabin crew, dia pergi airport, dia tengok cabin crew, dia naik flight, dia tengok cabin crew, dia teringin nak jadi cabin crew. Tapi dia tak tahu nak start macam mana. Okay. So kita tanya Intan lah, Intan tu start macam mana? Ha, so Intan so baru sekarang ni kan? Kita ada Intan. Intan baru fly setahun lebih. So dia punya tu masih updated lah iOS dia. Ya, mak dia dah lama ya. Dia updated sikit. So maybe Intan boleh share pengalaman kot. Masa saya mula-mula dulu banyak sebab saya banyak kawan yang crew. So saya tanya dia orang lah, dia orang banyak suruh saya tengok website macam mana and more to buat research lah. Ya, yeah, buat research lah untuk macam mana grooming, start from grooming and soalan-soalan apa yang biasanya and interview bila yang buka. Semua from website lah, dari Instagram macam tu lah and banyak tanya daripada kawan-kawan crew lah. So kalau website diorang nak buka tu, diorang nak buka website macam mana? Website beritahu je lah macam mana dia macam nak tengok kat mana ada interview kan. Saya masa baru-baru saya buka FlyGosh. FlyGosh punya website yang dekat situ ada updated lah any interview semua and diorang punya requirement ada dekat situ juga tu guys. Macam I dulu tengok surat khabar. Sekarang kan ada iklan kan? Iklan kan? Ha, tengok hari-hari je. Tunggu. Macam saya tak tengok surat khabar. Mak saya, arwah mak saya tunjuk surat khabar. Tengok surat khabar kan? Dulu-dulu lah ada dulu. Sekarang dah senang lah. Sekarang ni macam-macam lah. Social media dah ada kan? Di ujung jari je. So. Yes. Rajin ke tak rajin je? Betul. Okay, next. Okay, next. Lepas landing di negara lain, apa patut steward perlu buat? Lepas landing ni, Zarul apa buat selalu lepas landing? Lepas apa? Landing? Lepas landing. Apa selalu steward and stewardess buat? Kita telah berlambat mendarat. Ada stage dia lepas landing, betul-betul lepas landing ke? Dah disamdor ke? Dah masuk kapal? Kalau visa, dia ikut dah sampai hotel. Kalau lepas landing sampai hotel. Dah tidur lah. Dia depend lah kalau stesen mana. Kalau macam saya, kalau stesen tu kita ada banyak masa. So sampai-sampai tu just mandi and then berehat lah. Kalau nak tidur, kalau penat sangat tidur. Kalau tak penat sangat mungkin lepak lu ke, cicil lu, member ke apa. Ataupun pergi makan lu ke. Pergi makan lu kan. Selalu makan lah. Selalu lapar. Sampai awal makan. Sekarang dah tak ada yang nak stop yang lama-lama kan. Tapi kalau aku dulu kan, walaupun penat, walaupun nak chill, walaupun nak rehat kan, tapi terpaksa keluar pergi tapau makan juga. Sebab kat overseas bukan macam kat Malaysia. Diorang pukul 5, pukul 6 semua dah tutup. Jadi betul-betul. Nak jadi cabin crew ni, diorang kadang-kadang memang terpaksa adapt ikut budaya kat luar macam mana. Kalau ikutkan berehat kan, balik berat, penat, mandi, tidur, sedar-sedar bangun pukul 12. Kan. Nak makan apa? Kalau kat KL ada mamak semua kan? Buat jam sana kalau macam overseas tak ada. Diorang dah tutup awal kan? Betul. Okay. Ceritakan rutin harian cabin crew. Rutin harian ni maksud dia mungkin rutin harian hari bekerja lah kot. Hari bekerja lah. Okay. Rutin harian cabin crew. Kalau macam saya selalunya kalau sebelum pergi kerja tu siap-siap dalam makeup dengan rambut dalam satu jam je tu. Satu jam, lepas tu perjalanan pula ada satu jam. So, dua jam sebelum reporting dah kena get ready lah. So, dah siap. Sebab stewardess lama sikit lah nak bersiap kan. Betul lah. Berapa jam kau siap? Sejam. Okey lah, nyam mampan. Kan? Senior crew dia sejam. Kalau kalau junior crew maybe 2 jam. Yeah, tapi kalau junior crew dia tengok dia punya bos garang maybe 3 jam. rambut selai-selai dia susun. Kan takut ke tegur. Tapi kan dia punya kita punya pekerjaan ni nak kata nak rutin daripada pagi esok pagi lusa pagi tak ada kan. So rutin tu betul-betul tukar ikut masa lah sebenarnya. Yes. Tak ada betul. Hari ni pagi lah. Besok kau kerja pagi juga dia different ikut timing. Cuma yang rutin je lah bersiap macam biasa. Yes, bersiap. Pergi flight. Reporting. Briefing. Lepas tu pergi ke gate. Lepas tu checking punya safety equipment. Yes, checking. Check mail. Report. Everything report to supervisor, blah blah blah. And then
masuklah passenger masuk lah. Boarding lah. Boarding, power boarding, jalan pula kerja. Memasak. Kan? Tapi perasan tak, cabin crew kalau nak pergi kerja, jalan laju je. Betul. Kan? Sebab banyak sangat preparation nak kena buat. Bila masuk kapal tu. Bayangkan selalunya sejam sebelum departure, cabin crew dah briefing. Sejam, sejam setengah. Saya katakan sejam. Dalam sejam tu, dia daripada office dia nak jalan pergi dia punya kapal terbang, makan masa. Lepas tu dalam masa sejam tu, 20 minit sebelum tu, passenger dah start masuk. So, cabin crew basically on ground, dia ada dalam 20 minit je untuk get everything done. Betul. Memang macam, macam memang laju gila lah. Laju gila. So, tip, point. Kalau nak jadi cabin crew, masa hari interview, jangan tunjuk lembik, jangan tunjuk malas, jangan tunjuk perlahan. Lembab-lembab tu tak nak. Sebab dia orang nak someone yang ada sense of urgency. Sebab kerja cabin crew ni semua kena urgent. Waktu emergency kita kena urgent. Waktu tak emergency pun kita kena urgent. So kalau nak impress interviewer, show them that you ni macam dah ready dah. Ready, yes. Ready. Okay, next question. Ni Intan baca yang ni. So, stigma masyarakat tentang kerjaya pramugara, pramugari, got no future and it is just pelayan kelas atasan. Aku dia tak ada pelayan kelas atasan. Dia, kita is satu kerjaya, kita macam aku sekarang. Cabin crew, dia ada kelas dia lah. Business dia class, ada, ekonomi class. Dia tak ada kelas. Bukan kelas atasan. Dia tak boleh pakai kelas atasan. Tapi dia betul lah kelas atasan. Lah. Kelas atasan sebab dia atas. Dia atas awal. Awal. Dia kata cabin crew ni pelayan kelas atasan. Pelayan kelas atasan. Ah, katanya. Pelayan, okay. Ada betul, ada tak betul lah. Ada betul juga. Tapi dia ada extra-extra point lah. Dia bukan setakat pelayan je. Dia boleh fight fire, tapi, dia boleh buat CPR. Tapi for me, honestly dah tak larat lah nak rasa sakit hati bila orang cakap macam tu kan. So kita terima lah, at end of the day yang pergi kerja korang, yang earn gaji korang, yang belanja duit gaji korang pun korang. So korang, hanya korang je yang boleh tahu macam mana nak appreciate pelayan kelas atasan tu. Future, no future, what do you think? Ada future tak kerja cabin crew ni? Dia okay. Memang ada future dia. Tapi of course, situasi macam sekarang COVID apa semua itu temporary je. Pada dia temporary je. Kita pernah kena SARS, kita H1N1. Cuma ini teruk. Tapi teruk. Bukan kita je teruk, semua teruk. Semua teruk. Bukan setakat airline saja, hotelan, tourism, everything semua. So nak kata tak ada masa depan langsung, tak ada lah. Kalau cakap pasal zaman COVID ni, pekerjaan apa je yang ada masa depan? Ya, yes, betul. Semua sama. Betul. So talking about kerja tu ada future, tak ada future, I think it depends on individual lah. Sebab lain orang, lain dia punya definition of future. Yes, betul. Sebab macam I pun dah 20 tahun kot. Yes. Sekarang pada dia bercakap begitu, mungkin dia tak tahu yang kerja cabin crew, once you dah kahwin, you tak boleh jadi stewardess dah. Once you dah beranak, you tak boleh jadi stewardess dah. Once you umur 30, tak boleh. Padahal kita boleh sampai steward sekarang berapa? Sampai 60. Stewardess? Sama juga. Sama, lebih kurang lah. And then anak pun dah boleh 5 orang. Dulu-dulu, sekarang dah okay, macam lain dah, tak sama dah. So, you boleh kerja sampai pencen lah lebih kurang. Tapi, kena maintain. Health. Health kena maintain. Kesihatan. Medical kena maintain. Grooming kena maintain. Sebab tu saya tak fly lagi dah. Okay. Saya rasa dah tu kot. Terjawab lah kot. Kan dah, ya. Lagi? Terjawab dah tu. Apa lagi soalan? Perbezaan antara kerja airline dalam negara dan luar negara. Okay, kita orang semua tak pernah kerja airline luar negeri. Tapi basically, dia punya perbezaan tu macam yang kerja kat dalam negeri, senanglah nak pergi jumpa family. Yang kerja kat luar negeri tu kena banyak sacrifice kan. Sebab dia kena migrate, dia kena duduk kat sana maybe setahun. Regulations pun lain juga. Regulations lain. Setahun maybe sekali dua kali je dia boleh balik Malaysia. Betul. So, tapi gaji banyak lah. Lebih sikit lah. How do you survive being a junior crew? Siapa bagi soalan tu? Menarik soalan tu. How you survive sebagai junior? Apa junior crew expect, apa senior crew expect? So, macam
macam mana survive. Okay. Mula-mula tu susah juga, especially dari segi masa. Contoh tidur, masa tidur tak sama kan. Penat, jet lag semua, cuti. Tapi at the end kita terbiasalah. Selalu, macam saya selalu minta nasihat daripada senior juga. Saya selalu tanya-tanya apa yang patut saya improve ke apa benda semua. And especially sir, sorry. Saya akan banyak tanya untuk survive. And Itulah. So, kakak senior? Oh, macam time I dulu, masa time jadi junior dulu. Masa aku jadi senior kau kan? Tapi dulu, selalunya bawa buku lah. Dulu kan mana ada, kita tak ada segala maknanya iPad apa semua dulu kan. Masa mula-mula dulu tahun 2000 dulu, I selalu bawa buku lah. Saya pun masih kan, lagi bawa manual. Lagi. Bawa manual. Belajar, I make sure dalam 3 bulan I kerja tu, I dah try to master I punya kerja. So that tak adalah macam kena marah selalu kan. Tergih-gih lah, lambat lah, apa salah bagi mail apa semua. So benda tu kena practice lah. Practice and kena, kata apa? Alert. Aku pula, kalau junior crew, aku tak suka junior crew yang senyap. Aku suka junior crew yang sentiasa tanya. Sebab kita suka mengajar kan. Orang tanya, kita suka ajar kan saja. So masa pun juga masa aku junior dulu, aku tahu kalau aku diam mesti aku kena aim. Baik aku tanya. Kadang-kadang kan aku tanya soalan yang aku tahu juga. Kalau kau diam je kan, mesti kena. Kalau dia diam je ni, kau tahu ke tak? Kau tahu ke tak? Nak jadi cabin crew ni, dia kena pandai bawa dirilah. Banyak bertanya lah, jangan malu. Paling penting, biar buat. Jangan malu, tapi dia macam memang malu. Saya malu. Betul lah tu, betul. Azara, tengok dulu. Dulu masa junior, saya nak dekat lah. Kira kot, tak ada apa lah. Kau dulu junior kau glamour kan? Masa kau join, kau dah nyanyi ke? Aku nyanyi dulu. Dia nyanyi dulu. Masa dia join tu, dia tengah popular lagi. Tak cik. Cuba aku dengar. Orang tunggu aku je lah. Orang tunggu. Senior tunggu aku turun dan buat flight online. So, nak tengok boleh kerja ke tak boleh kerja budak ni. Padahal aku tak tahu. Tunggu aku buat apa. So kita macam tak rasa apa. Masa dia tunggu aku. Lepas tu bila dah lama nampak, patutlah. Bila tahu kaca. Actually, cabin crew ada kaca dia macam. Bila ada something-something yang menarik untuk digosip ke apa ke, dia orang akan berbicara lah kan. CCN. CCN. Cabin crew network. Kalau kat US ada CNN kan, Cable News Network. Kita ada CCN. CCN, Cabin Crew Network. Cabin Crew Network. Itu sangat pantas ya. Dia punya tu sangat pantas. Tapi masa tu aku pun junior-junior, kita buat cara junior lah. Aku kena prepare bagi flight. And then humble. Yes. Say thank you, sorry. Magic words katanya. Please, thank you, sorry, excuse me. Kan? Okay, next question. Okay. Nyenyak tak tidur kat kelubang? Oh, aku siapa soalan? Siapa yang tanya soalan ni? Macam dia tahu. Okay. Kan? Kelubang tu apa dulu? Kelubang tu apa? Kelubang tu tempat rehat cabin crew. Kalau long flight, kita boleh tidur kat dalam tu. Dia bukan kursi tau, dia katil. Dia katil. Tapi katil single bed. Kecil. Kau nyenyak tak tidur kat lubang? Masalah dia, nyenyak kalau tak ada orang berdengkur. Kalau dengkur, asal tengok aku? Aduh, Eli, kau dulu? Tidur? Gila tak nyenyak? Kan? Nih, abang nak nasihat. Orang bagi tidur, gunakan. Betul? Sebab kita nanti kalau tak tidur, nanti bila kita kena kerja dah lah flight 10 jam, kita duduk tengok jalan-jalan kat kabin, kita duduk tengok orang tidur. Bila orang bagi tidur, tidurlah. Betul. Okay, because kalau you tidur, you plan your rest, you tidur masa on board, nanti masa sampai dekat night stop nanti, barulah ada tenaga nak keluar pergi tapau ke, keluar pergi shopping ke. Kalau kat on board, orang bagi time tidur, tak tidur, nanti sampai bawah dah penat. Kan? Rugi. See the world. Bukan see the world. Kalau dah penat tu, mesti nyenyaknya tidur. Kan? Betul. Mesti boleh tidur je. Lagipun tidur kat kerubang ni, dia best tau. Sebab apa tau? Dia best sebab kapal terbang tu bergoncang-goncang. Macam berbuai. Berbuai-buai. Aircon kuat. Selimut tebal. Pakai selimut bisa. Selimut tebal. Lepas tu, berbuai-buai. Lepas tu, gelap. Gelap, tutup lampu semua. Tapi part leceh dia bila bangun tidur lah.
Kenapa? Terus ikat rambut, perempuan kena ikat rambut kan. Basuh muka semua. Ada staff tu tukar baju dulu, tukar baju baru tidur. So that nanti bila tidur pakai baju kelawar kan? Baju kelawar. Gila lah. Ada. Kan? Tapi mak tak adalah jalan-jalan dalam kabin tukar baju kelawar. Mak, tak adalah. Okey, ni tak pernah, pernah tidur ke bang? Tak, tapi pernah tengok lah. Pernah tengok, okey. Tengok kat mana? Saya pergi flight Narita. Transit, tukar, taxing. Yang apa, 350? Okay. Pergi tengok lah jalan, cuma tengok Kubang. Best kan? Yes, nampak macam best lah. Cuma menarik kan? Ya. Yeah. Sempit sebenarnya ya. Okay, next. Next question. Bagaimana hendak menjadi pramugara dan pramugari yang berjaya? Okay. For me, kena ada common sense lah. You buat apa pun, you kena ada common sense. Sebab kalau tak ada common sense, semua benda you nak tanya, you tak boleh buat decision sendiri pun susah juga. So, kata apa? Common sense lah. For me lah. Intan? Intan? Saya setuju dengan Zarul. Kena banyak sabar. Sebab pengalaman saya sendiri pun macam tu. Kena banyak sabar lah. Macam mana nak jadi pramugara dan pramugari berjaya? Dia mestilah berjaya menjadi cabin crew dulu. Kan? Aduh, sakit. Berjaya menembusi. Yes. Ha. Berjaya menembusi interview dulu. Yes. Okay. So, apa lagi soalannya? Bagaimana nak menjadi pramugara-pramugari yang berdisiplin dan with good record? Good. Aku tak punya masalah tu. Aku tak punya good record. Aduh. Bubuk stiker ni. Kan? Kita kan? Inilah ikut dia punya peraturan lah. Kalau okay, macam you boleh je. Kalau you macam sakit, memang tak ada siapa pun larang untuk you ambil MC. Kalau you dah sakit, memang sakit. Tapi dia ada peraturan kan, macam kalau nak hantar MC tu berapa jam, jam sebelum, Berapa jam sebelum you kena hantar, sebelum reporting semua. So you kena ikut peraturan tu, so that you kena tahu betapa pentingnya kata apa, macam untuk pergi flight. And then tak, kata apa, tak MIA lah, missing in action. Tak dia tak buat contact, uncontactable, tak boleh macam tu. So benda tu semua akan masuk dalam record. So nanti dia akan evaluate balik masa habis kontrak 5 tahun ke kontrak 2 tahun. Time tu baru faham, yes, dah terlambat. Masa tu dah terlambat dah kan. Dia kata alamak teruknya record macam-macam apa rangai dia kan. So macam tu lah. I agree dengan Fiza sebab through my experience I banyak observe. Selalunya yang ada hal disiplin ni is banyak junior crew dan senior crew. Kenapa? Because bukan sebab senior crew baik, tapi for me because of junior crew dia tak faham. Serious benda tu. Benda tu serious. Dia ingatkan macam hari ni aku miss flight lah. So dia ingatkan macam hari ni kerja tak dapat datang kerja sebab tayar kereta pancit. No, it's not like that. Benda tu dia akan terasa bila end of contract, dia tengok. Dia baru tahu. So for me, my advice untuk junior crew yang baru start fly, masa korang tengah training tu, fahamkan betul-betul apa tu MIA, apa tu misconduct, apa tu MC non-submission, apa tu miss flight. Make sure you faham dan apa akibat dia. Bila korang dah faham, dah tahu akibat, baru korang takut nak buat jahat. Betul. Dia dah tahu dia punya serius tu kan. So dah tahu sebab dia control while benda tu belum merebak. Especially zaman-zaman sekarang. Very, very fragile disiplin ni. Lagi soalan? Satu lagi soalan. Adakah uniform boleh dipinjamkan atau dipakai oleh orang bukan kaki tangan syarikat penerbangan? Korang kalau orang pakai muka korang buat fake account kat Instagram pun korang boleh meroyan, korang boleh mengamuk-mengamuk, boleh panggil orang semua suruh report. You bayangkan, it's the same thing. You are not a cabin crew. You pakai baju cabin crew. You ni macam imposter. Kadang-kadang ada orang niat baik, nak suka-suka, nak merasa tu semua. Tapi airline dia terpaksa kontrol benda ni. Sebab kalau dia tak kontrol, benda tu merebak. Bayangkan, orang pakai baju uniform airline ni, semua pakai, 5 orang, 6 orang pakai tu, dah tu pergi merompak bank macam cerita Money Heist. Dah tu keluar berita, apa? Sekumpulan pramugari. Sekumpulan pramugari sebuah syarikat penerbangan Malaysia merompak sebuah bank. So it's not proper. It's more banyak harmful way. So that's why airline they control benda-benda macam ni. Memang tak boleh pun sebenarnya. Memang tak boleh pun sebenarnya. Dia kepada sesiapa yang rasa nak pergi parti-parti yang memerlukan baju-baju tema macam ni, you boleh pakai baju stewardess tapi jangan 100% you ikut
sebiji-sebiji. Ha. Ha, kan? You nak, let's say kata you nak pakai kebaya, tapi macam kebaya MAS you boleh buat. Tapi jangan sebiji macam kebaya MAS, tu tak boleh lah. You just macam ada ada sebiji macam lebih kurang kebaya tapi tak sama, itu okay. And then you nak buat macam orang kata macam ala-ala stewardess katanya. Tapi tak apa, tapi jangan sebiji-sebiji, jangan betul. Bukan uniform kita lah. Lah. Kadang-kadang ramai juga yang tanya tau, macam dia nampak dekat airport ada kru jalan. Sir, you kata 157cm minimum jadi cabin crew. Tapi I tengok ada orang tu dekat airport, dia pakai baju cabin crew. Dan tu dia rendah macam 150, 149. Macam mana jadi cabin crew? So, it reflect on the image of the airline. Yes. Aku sekolah tak? Kan? Okay. Bagaimana hendak menjadi seorang pramugara, pramugari yang cekap dan pantas apabila bekerja? Huh, kau dulu cekap pantas tak? Hello. Engkau pantas masukkan garam lah air orang pantas ke? Nak tengok pantas tak pantas, cekap tak cekap. Tengok kabin, passenger semua senyum, passenger semua kenyang, kabin bersih tapi bersih. Masih ada masa kacau orang. Ah, itu pantas. Itu kerja kau. Dia actually ikut experience dan dan kan experience dan duration korang kerja lah. Kalau korang kerja dah lama tu mungkin korang dah biasa, dah tahu kat mana barang nak ambil kat mana, so jadi cepat lah kan, jadi cekap pun pantas. Kalau yang macam baru-baru tu mungkin lambat sikit sebab dia tak tahu, tak sure kan kat betul mana ni nak ambil barang apa semua, so dia lambat sikit lah. So kata apa, experience pun membantu juga sebenarnya. Okay. Tapi it's gonna be wrong kalau kerja tu dah kira tak adalah junior sangat tapi still masih lambat. Then there must be something wrong. Something dengan attitude dia sendiri lah kot. Attitude dia punya, dia punya willingness nak belajar masa dia masih tengah orang mengajar tu kan. Itu jelas sebenarnya kan. Tapi kerja cabin crew memang kena pantas pun. Memang kena cepat lah. Kalau lambat tak boleh, nanti orang marah lah. PSD marah nanti. Mana saya punya orange you tak kerja, sampai. Yeah, you kerja kat kedai mamak. Kedai mamak tu dia tak bergerak pergi mana-mana tau. You kerja dalam kapal terbang. Orang yang tunggu makanan tu dah ada dalam restoran yang bergerak 800 km sejam. Ha. Macam mana tu? Kan? Kan? Betul-betul. Betul-betul. Ini kan cepat sikit ikut SOP juga kan. Tapi betul tadi tadi. Tapi tak cepat-cepat juga tapi kena mesti ikut kena SOP. Ikut SOP. Jangan nak cepat punya pasal. SOP tu bukan sendiri operating procedure tau. Standard operating procedure. Standard. Bukan sendiri punya. Setengah, ada setengah kru tu dia buat kerja cepat. Tapi dia cut short. Dia shortcut sana, dia shortcut sini. Dia kerja cincai. So dia jadi not nice lah. Tak best. Betul? Kalau layover dekat negara-negara bukan Islam, senang ke nak cari halal food? Okay. Best ni. Jangan. Pasal makan ni. Masih lagi. Actually selalunya macam cabin crew ni kan. Okay. Korang letaklah kat celah mana pun, dia mesti akan jumpa tempat yang halal. Mesti akan jumpa. Selalunya kalau mana-mana lah kita pergi, mesti dah kita dah tahu dah kat mana. Macam I kalau ikut macam satu tempat tu baru kan, setiap diorang dah share dah, okay, kat tempat ni ada, kat tempat ni ada. Kadang-kadang hotel akan bagi information kat kita, halal restoran kat mana. Sekarang ni delivery halal pun banyak. Betul. Lagipun so, dia kadang-kadang tu jalan jauh. So kalau kau nak jalan jauh ke, kau jalan lagipun, lah. Lagipun, lagipun tu kan, don't be surprised lah. Sebab sebenarnya dekat negara luar ni ya, banyak tau orang Islam tinggal tau. Dan kedai makanan Islam tu banyak. Kalau pergi China especially, kita nampak je China tu macam adakah makanan halal, adakah makanan halal. You jalan je kat mana-mana, you nampak kedai yang papan tanda warna hijau tu semua halal. Betul. Dan tu dia punya halal, makanan halal dia, ya Allah, lagi sedap daripada kat KL. Sedap. Kan? One of the thing, 5 tahun dah tak fly. 5 tahun dah kan? 2015. 5 tahun dah tak fly. Benda antara yang paling menjadi igawan ngeri adalah makanan-makanan yang sedap-sedap. Dekat Australia makan sedap, dekat China makan sedap. Betul. Kebab. Kebab Australia betul. Kebab diorang bukan macam kebab kat sini. Betul kan? Kebab Australia kan? Show kan? Kebab Australia tu, hui, dia punya lab, ya Allah. Home kata je. Dulu kita dah ada apps. Ada apps ni just cari masjid. Lalu kat masjid lah ada. Selalu yang makanan halal. Dia pun sini-sini sekarang banyak macam dia lagi 20 minit nak landing, dia dah duduk ke, dah tu nanti dia tanya. Dah ambil order. Bukan ambil order. Nanti dia nampak cabin crew muda-muda junior-junior. Adik dah pernah sampai ke kat situ? Kalau adik tak pernah sampai lagi, nanti abang bawa pergi jalan.
Kan? Pick up line katanya. Dia bukan nak pick up line, bukan nak menggatal. Dia pun nak geng kat keluar. Ha, itu. Boleh tak bawa masuk air mineral atas kapal untuk berbuka in case tak book meal? Dia depends on airlines lah. Depends on airlines lah. Macam airlines, saya rasa macam most of the airlines yang memang included dengan you punya makan minum, no problem. Tak kisah, boleh bawa. Dia cuma yang mungkin ada decision kalau yang airline tu you masuk, you kena beli air, you kena beli makanan on board. Sama juga macam polisi no outside food allowed dekat restoran kan. Anyway, cakap asal bawa air ni kena be careful. Kalau setakat domestic flight masih okey lagi. Kalau you pergi international flight, anything yang lebih daripada 100 ml, dia orang security akan rampas. Jadi kalau you nak bawa air, you better beli kat dalam airport selepas you dah check in. Okay. Alright. So, kita last question lah. Okay, last question from last question. Apa yang orang selalu tanya kau yang kau tak sempat lagi nak cakap, nak share? Boleh dapat free ticket ke? Boleh belanja free ticket ke? Dia alihkan dekat aku ya. Soalan tu, kau dululah. Kau tengok perangai dia. Tak, yang sekarang dia selalu banyak tanya aku. Akak tak kerja ke? Time COVID ni. Akak tak kerja ke? Ada flight. Tapi flight sangat sikit. Minimum je. Tapi kerjalah kerja. Itu je lah. Yang itulah orang tak selalu tanya sekarang kan. Sama lah macam orang bawa grab car, orang bawa grab food tu kan. Kalau macam kerajaan kata tak ada PKP, dia boleh je deliver daripada KL pergi Johor. Kan? Tapi bila kerajaan kata tak boleh rentas daerah, tak boleh rentas negeri. Jadi makin sikit lah dia punya job tu. Hopefully cepat-cepatlah COVID ni berakhir. But I rasa we look at positive. On the positive side lah, memang ramai. Memang kalau kita tengok betul-betul memang agak scary lah dengan sekarang punya ni. But kita kena fikir, yes, airline tak terbang sebab COVID, passenger tak boleh terbang. Tapi sampai bila COVID ni orang tak buat apa-apa? Kat luar negara tu, saintis semua bertukar lumus buat vaksin tu semua-semua. People want to improve. So sekali dah ada vaksin, dah improve. So, you rasa airline dia still nak parking ke dia punya kapal terbang macam tu je? Kan. So, kapal terbang tu akan terbang. Sebab passenger akan nak terbang. Yang mana yang sebelum ni tertangguh dia punya urusan, dia orang semua dah nak terbang kan, balik. Saya rasa kan kalau buka je nanti border, tengoklah mesti ramai. Tilah berpodok-podok. Betul. For me, those yang ada dream nak jadi cabin crew tapi rasa macam tergugat sekarang, jangan takut sebab the chances yang you had before lepas ni akan jadi double. And for cabin crew yang lost their job, think positively because of airline buang crew sebab dia tak fly. COVID settle, airline akan fly. They need crew. So when they need crew, use lah your experience. Use lah your status as ex-crew, which is will be an added advantage. Itulah penting rekod yang elok. Itu yang penting rekod yang elok. Kan. Betul. Okay, so okay. Think positive lah. Think positive lah. So whatever, apa yang jadi sekarang, kita take it positively. Benda tu sebagai satu challenge. Dan kepada yang adik-adik yang rasa mungkin nak jadi cabin crew. Adik-adik. Saya sebut tu pun. Adik-adik kita nak jadi cabin crew tu boleh orang kata mantapkan persiapan, apa, buat research everything. Kalau bila benda COVID ni dah tak ada, dah jumpa vaksin, slowly 2022, maybe 2023, InsyaAllah dunia penerbangan akan kembali meriah dan double. So thank you for watching. Terima kasih kerana menonton. Dan kepada anda yang suka dengan channel ini, boleh kasih like. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.